Hanya 40% daripada sejuta rakyat, sejuta syarikat yang berdaftar dengan Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM adalah milik Bumiputra, jelas Timbalan Menteri Pembangunan Usahawan Dato' Dr. Muhammad Hatta Mat Ramli. Perkara itu jelas menunjukkan golongan Bumiputra masih ketinggalan dalam bidang usahawan. Sikap terlalu bergantung kepada kerajaan untuk menjadi usahawan adalah salah satu faktor mengapa Bumiputra dilihat kurang berjaya dalam bidang ini. Bagaimanapun, jelas Dato' Dr. Muhammad Hatta, tidak dinafikan bahawa golongan usahawan yang ingin memulakan perniagaan perlu mendapat sokongan kerajaan. Kebergantungan usahawan-usahawan ini kepada kerajaan sama ada dalam pembiayaan dan juga mengenai keluasan kebebasan untuk menjalankan perniagaan. Kita memang berhajat supaya usahawan-usahawan Bumiputra khususnya dia bertindak sendiri, disebutkan tadi ada inisiatif, minat, usaha, berani menghadapi cabaran, tetapi dalam masa yang sama mereka juga memerlukan sedikit lonjakan daripada kerajaan. Oleh yang demikian, kita kena bertindak secara adil supaya tidak terus memutuskan ataupun memberhentikan bentuk-bentuk bantuan ini, tetapi menggalakkan, memberikan input-input kepada mereka dari segi galakan, latihan, bimbingan, coaching dan sebagainya, supaya akhirnya mereka boleh berdikari dan tidak sentiasa menunggu bantuan daripada kerajaan. Beliau menjawab soalan tambahan Wakil Keningau Dato' Dr. Jeffrey Kitingan. Dalam usaha menggalakkan penglibatan Bumiputra dalam bidang keusahawanan pula, kerajaan akan memperkukuh program keusahawanan bagi membina keupayaan keusahawanan dalam kalangan pelajar. Kementerian menyasarkan 50,000 usahawan berjaya dapat dilahirkan dalam tempoh setahun dengan tumpuan diberikan kepada usahawan dalam kalangan Bumiputra.